Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Antum ma'i Muallimah Wan Najibah binti Wan Rusdi. Muallimah Wan Najibah binti Wan Rusdi. Al-yawm insya'Allah sanata'allam an al-lughatil arabiyyah. Al-lughatil arabiyyah. Wa insya'Allah al-yawm sanuraji' al-lughatul arabiyyah lis-saffi ar-rabi'. Insya'Allah pada hari ini kita akan ulang kaji bahasa Arab tahun 4 tahtal mawdu' asyuhurul miladiyyah. Asyuhurul miladiyyah. Okey, semua murid boleh buka buku teks tahun 4. Buka buku teks tahun 4. Sebelum tu insya-Allah kita akan tanda tangan dan baca doa sama-sama dah. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni 'ilman warzuqni fahman waj'alni minal mu'minin innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim inni ra'aytu 11 kawkaban wash-shamsa wal-qamar ra'aytu li sajidin amin ya rabbil alamin. Okay, al-yawm insha'Allah sa'urakizu 'ala Alif Lam Al-Qamariyah wa Alif Lam Al-Shamsiyah. Sa'urakizu ala Alif Lam Al-Qamariyah wa Alif Lam Al-Shamsiyah. Istami'u jayidan. Istami'u jayidan. Sa'unattiku al-kalimat thalatha marwat thumma antum intiku. InsyaAllah, dengar baik-baik dan Mu'allimah akan ulang 3 kali kalimah yang Mu'allimah sebut tu. Mu'allimah akan ulang 3 kali dan awak perlu ulang bersama. Okey, istami'u jayidan. Al-yawmu. Al-yawmu. Hadha li alif lam al-qamariyah. Alif lam al-qamariyah. Al-yawmu. Al-yawmu. وثانياً العربية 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 وثالثاً الميلاد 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 وبعدين لألف لام الشمسية Alif Lam Al-Shamsiyah, kalimat al-awal. Al-Riyadiyu, Al-Riyadiyu, Al-Riyadiyu. Wathanian, At-Takrimu, At-Takrimu. Wathalithan, Al-Shahru, Al-Shahru, Al-Shahru. Okey, ayuha at-talamiz. Okey, ayuha at-talamiz. Idzan, ma farqu baina alif lam al-qamariyah wa alif lam asy-syamsiyah? Ma farqu baina alif lam al-qamariyah wa alif lam syamsiyah? Okey, maksudnya apakah perbezaan di antara alif lam qamariyah dan alif lam syamsiyah? Okey, kita tengok alamatul awal. Okey, al-awal fi li alif lam al-qamariyah alamatus sukun fil harfil lam. Alamatus sukun fi harfil lam. Okey, tanda sukun iaitu tanda mati pada huruf lam. Tanda sukun ataupun tanda mati pada huruf lam. Okey, kita tengok contoh. Al-yawmu.
Al-yaumu. Al-yaumu. Okey, alamatul awal, alif lam qamariyah ialah tanda sukun, iaitu tanda mati pada huruf lam. Okey, yang ni adalah tanda sukun ataupun tanda mati yang berada di huruf lam. Huruf lam yang kedua, huruf yang kedua. Di alif lam tu ada tanda mati ataupun tanda sukun. Okey, alamatus sani. Okey, harful lam yuzharu fin nutqi. Harful lam yuzharu fi an nutqi, iaitu huruf lam dizahirkan dengan jelas dalam sebutan. Maksudnya huruf lam ni ada bunyi di dalam sebutan alif lam qamariyah. Okey, contoh maklimah sebut. Al. Al. Dia ada bunyi lam walaupun berbaris mati, ada bunyi lam. Okey. Seterusnya, kita tengok pula tanda alif lam asyamsiyah. Tengok pula alif lam syamsiyah. Alamatus syaddah fil harfi al-thalithah ba'da harful lam. Alamatus syaddah fil harfi al-thalithah ba'da harful lam, iaitu tanda syaddah ataupun tanda sabdu pada huruf ketiga selepas huruf lam. Tanda sabdu pada huruf ketiga selepas huruf lam. Okey, kita tengok contoh. Yang pertama ialah at-takrimu. At-takrimu. Alif lam. Lepas tu huruf ketiga. Tanda dia kata tadi. Huruf ketiga, ketiga selepas huruf lam. Dia ada tanda syaddah. Okey, ni tanda syaddah. Dia macam apa, huruf W. W kecil tu. Okey, ni alamatus syaddah. Okey, ataupun tanda sabdu. Dia huruf yang ketiga. Huruf ketiga dalam kalimat at-takrim ialah huruf ta. Ta huruf ketiga yang mempunyai tanda syaddah. Ni dipanggil alif lam asy-syamsiyah, kalimat alif lam asy-syamsiyah. Okey, seterusnya harful lam la yuzharu fi nutqi. Harful lam la yuzharu fi nutqi, huruf lam tidak dizahirkan atau tidak jelas dalam sebutan, tidak dijelaskan dalam sebutan. Okey, maksudnya kat sini huruf lam dalam kalimat alif lam syamsiyah, huruf lam dalam kalimat alif lam asyamsiyah, huruf lam dia tu tidak dizahirkan, maksudnya tak bunyi. Ketika kita sebut lam tu tak ada bunyi pun. Contoh maklimah sebut at-takrimu. Takrimu. Okey, tak ada pun dalam sebutan kita tu, kita sebut huruf lam. Walaupun dekat tulisan ada lam, tapi kita tak sebut dah sebab dia ada syaddah. At-takrimu. Okey, semua boleh nampak beza kan? Yang pertamanya tadi alif lam qamariyah, dia ada ada tanda sukun ataupun mati dekat lam. Yang kedua, alif lam syamsiyah pula dia tak ada tanda mati, tapi dia ada tanda sabdu dekat huruf ketiga. Dan alif lam qamariyah dia bunyi, dia ada bunyi huruf lam. Alif lam syamsiyah tak ada bunyi. Okey, maklumah harap semua faham. Dan insya-Allah seterusnya kita akan pergi ke slide yang seterusnya insya-Allah. Okey,
Ayuhat talamiz, insyaAllah al-an waqtat tadribat. Unzur tilka as-su'al. Unzur tilka as-su'al. Hunaka tak tujadu. Hunaka tujadu. Wahid, isnain, thalathah, arba'ah, khamsah, sittah. Hunaka tujadu sittah kalimat. Alaikum an tada'u tilkal kalimat ilal farqaini al-munasibah. Alaikum an tada'u al-kalimat ila al Alaikum an tada'u al-kalimat ila farghaini al-munasibah. InsyaAllah. Untuk latihan, muallimah nak murid-murid tulis semula kalimat yang diberi ke dalam peta ataupun dalam pembahagian yang betul. Mana alif lam qamariyah dan yang manakah kalimat alif lam asyamsiyah. InsyaAllah. Okey, untuk hari ini setakat itu sahaja dulu dan muallimah harap semua dapat buat dengan baik walaupun muallimah tahu ramai yang dah faham berkenaan dengan alif lam al-qamariyah dan alif lam asy-syamsiyah, tetapi masa jawab muallimah semak soalan LPAT hari itu ramai lagi yang tertukar alif lam qamariyah dan alif lam syamsiyah. Jadi muallimah rasa tak salah rasanya muallimah ulang lagi sekali berkenaan dengan alif lam qamariyah dan alif lam syamsiyah. Okey, muallimah harap murid-murid sekalian tidak mengambil mudahlah walaupun rasanya alif lam qamariyah dan alif lam syamsiyah ni senang sahaja untuk nak kenal. Okey, untuk hari ini setakat itu sahaja. Wallahu a'lam. Semoga kita berjumpa lagi di kelas yang akan datang. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.